saya, and then dia pun gesek kat kaki saya pun ambil kucing tu, saya pun belai dia. Oh, begitu. Okey. Awak nak kucing tu datang berlari ataupun datang berjalan? Saya nak datang berjalan. Okey, bagus. Jadi kita boleh rescribe the dream. Artinya menulis mimpi baru berdasarkan mimpi lama itu tukar mimpi baru. Itu teknik untuk menukar mimpi geri menjadi mimpi indah. Okey. Okey, Muhammad Razi Syarif. Prof, kalau mimpi dalam mimpi tu macam mana ya? Dalam mimpi tu kita bermimpi dan diri kita juga. Ya, bagus, ya. Tapi kalau kita mimpi diri kita sendiri, bagus. Ya. Dalam mindfulness spiritual therapy saya akan ceritakan tentang bagaimana aku bukan diriku tu. Kalau aku bukan diriku tu, kita mimpi dan kita nampak diri kita sendiri. Kan? Kita mimpi, kita nampak diri kita kayu basikal, diri kita tidur, diri kita berlari, kan? Jadi ada dua tu. Ada dua tu. Yang memandang dengan diri kita tu. Ya. Jadi yang memandang tu lah sebenarnya kesedaran, consciousness. Aku bukan diriku tu. Bila kita memandang diri kita sendiri dalam mimpi tu, sebenarnya I am not myself. Okay? Tu level tu tinggi sikit lah. Ya. Okey ya. Okey. Jadi kita dah faham tadi macam mana cara tukar mimpi buruk kepada mimpi yang baik. Okey. Jadi nak faham mimpi baik, kita akan cek balik mimpi kita. Mimpi kita ada 3 bahagian. Yang pertama adalah bahagian permulaan. Yang kedua ialah bahagian pertengahan. Yang ketiga adalah bahagian perakhiran. Jadi kita cek balik mimpi kita ataupun kita tanya pada klien kita. Okey, bila kita apa mimpi awak secara jelas. Sebagai mimpi kucing tadilah yang mudah. Okey, saya bermimpi saya permulaan dia. Permulaannya saya bermimpi saya pergi ke jalan-jalan di suatu tempat. Ya, satu tempat di macam lorong. Okey, tiba-tiba datang seekor kucing. Okey, datang seekor kucing. Okey, itu permulaan. Pertengahan dia, pertengahan ni climax. Permulaan, pertengahan, climax, baru penghabisan ya. Kemudian kucing itu tiba-tiba menerkam saya pun takut dan dia pun cakar saya pun sangat takut. Saya rasa saya menjerit minta tolong. Dan akhirnya saya rasa saya menjerit dan tidak ada siapa datang tolong saya dan saya pun macam sangat takut dan saya pun terbangun. Okey, nampak 3 bahagian mimpi ya. Bahagian permulaan, bahagian pertengahan dan bahagian perakhiran. Okey ya. Jadi jadi kita create balik mimpi ni kepada 3 bahagian tadi ya. Okey, jadi kita tanya dia. Saya dah bagi tahu tadi kan ya. Okey, awak mimpi apa perasaan awak? Mimpi kucing cakar awak. Oh, saya takut. Saya rasa sangat ngeri. Okey, itu jadi itu mimpi ngeri. Ya, itu mimpi ngeri. Okey, apa yang patutnya perasaan yang awak nak? Saya nak happy, saya nak gembira, saya nak kucing tu baik, saya nak kucing tu lembut. Saya nak dia datang dengan saya dan saya belai dia. Okey, bagus. Sekarang kita buat mimpi baru. Okey, cerita balik daripada awal. Apa yang datang? Okey, awal tu saya tulis bagi kertas ya. Sebab tu dalam buku Neo CBT ni kita ada borang tu ya. Ada 2 bentuk borang menulis semula skrip mimpi. Buruk menjadi indah. Okey, tulis. Yang pertama saya tadi saya berjalan di satu lorong. Tulis. Saya berjalan di satu taman ya. Okey, dan tiba-tiba saya nampak seekor kucing. Okey, pergi ke bahagian pertengahan. Dan kucing itu datang kepada saya dengan berjalan kaki dan bunyinya sangat manja dan kucing itu sangat comel dan bersih, bulu sangat gebu dan kucing itu pergi kepada kaki saya. Dan saya sangat gembira, saya ambil kucing itu, saya pun belai dan kucing itu berbunyi dengan manja dan saya sangat happy dan sangat gembira. Dan akhirnya saya pun, apa ending dia? Akhirnya saya pun ambil kucing itu bawa balik dan saya pun memang suka pada kucing, bela kucing. Habis. Okey, nampak Jadi kita hanya tulis semula mimpi tu. Okey, dia tulis sikit dalam mimpi tu. Jadi caranya ialah kita beritahu klien, sebelum awak tidur malam, awak duduk. Kalau ada kertas pun boleh. Kalau tak ada kertas, just pejam mata dengan nama Tuhan yang Maha Pengasih lagi Penyayang. Ya?
Bayangkan, punya mata bayangkan. Okey, bayangkan saya pergi kat taman bunga. Tiba-tiba ada seekor kucing, okay? Dan saya pandang dari jauh, kucing tu sangat cantik, sangat gebu, sangat baik. Dan kucing tu pun jalan ke arah saya dengan manja, dan dia pegang sikit kaki saya. Saya rasa geli hati, dan saya sangat gembira. Saya pun dukung kucing tu, dan kucing tu punya manja, saya peluk dia. Saya rasa sangat sayang kucing tu sebab dia sangat comel, sangat baik. Lalu saya pun ambil kucing tu dan bawa balik. Tak nampak. Okey, seronok. Tak dapat. Bayangkan hujung tu keseronokan yang bersyukuran. Bestnya dapat kucing yang baik. Tidur. Okey, nanti dalam tidur tu awak akan mimpi apa yang awak cakap dan bayangkan sebelum tidur tu. Ya. Tak malam pertama, malam kedua, tak malam kedua, malam tiga. Kalau tak macam tu, dia seakan-akan sama. Itu dipanggil menulis semula skrip mimpi buruk menjadi mimpi indah. Ya. Kerana mimpi itu adalah berdasar sebab balik tadi, teori tadi, ingat mimpi ni adalah hanya memori kita. Apa yang kita fikir, apa yang kita rasa, apa yang kita takutkan masuk dalam fikiran kita dan dia pun menjelma. Kan? Jadi bila kita fikir yang baru, sonok yang baru, cakap yang baru, maka dia masuk dalam mind, subconscious mind, maka dia akan keluar balik mimpi balik. Ya. Okey. Jelas macam mana? Jadi kita dan saya ada satu klien tu, dia memang ada masalah mimpi ngeri sebab dia ada PTSD. Saya bagi teknik untuk menulis semula mimpi ngeri jadi mimpi indah tu. Dia kata memang betul, dia mimpi balik tapi tak sebiji macam tu, tapi mimpi dia tu ending dia bagus. Dan mimpi ngeri selama ni dah hilang perlahan-lahan ya. Tapi dia buat agak lama, dia buat selama 2 minggu. Dia rasa saya dah tak ada dah mimpi ngeri tu. Ya. Lepas dia datang mimpi baik tu, mimpi tu dah hilang. Maksudnya dalam mind dia, subconscious mind dia dah hilang sebab dia buat skrip baru dan dia buat repetition baru. Dia akan benamkan yang lama macam kita faham macam konsep marah lah ya. Okey, marah macam konsep benci lah, benci dan sayang Benci dan sayang ni sebenarnya satu je, dia sayang ya, dia sayang. Jadi bila benci dah ambil alih, sayang ni kecil. Bila benci dah makin besar, sayang hilang. Ya. Jadi kalau sayang tu, energi sayang tu makin besar, jadi bila sayang wujud, benci hilang. Jadi sebenarnya benci dan sayang tu energi dia satu je. Energi yang sama. Cuma dia bertukar bentuk. Macam tu tadi ya. Jadi mimpi yang buruk, bila kita fikir yang baik, maka mimpi yang buruk tu hilang sendiri. Okey? So jelas tentang mimpi ya. Dan ada apa-apa soalan nak tanya? Ya. Jadi kesimpulan dia ialah skrip baru tu perlu diulang baca. Macam saya buat pada klien saya tu, dia buat klien saya tu dia suka mimpi biasalah jadi setengah orang yang mimpi ngeri ni dia percaya kepada hantu, percaya pada saka, percaya kepada sihir, kata orang buat dia Jadi dia suka mimpi yang buruk, mimpi ada orang cekik dia, dia mimpi jatuh bangunan kan. Tapi yang paling teruk tu dia mimpi, banyak kali dia mimpi ada hantu hitam rambut panjang kejar dia kan. Dia kata saya dah banyak kali mimpi tu sampai dia kusam, dia kusut, dia tak boleh tidur malam kan. Mimpi yang sama. Okey. Jadi kita tukar mimpi itu bukan dia jalan dia jumpa dengan satu perempuan yang cantik, dan perempuan cantik itu beri dia hadiah. Dia suka apa? Dia kata dia suka coklat. Sebab dia kalau dia stres, dia anxiety, dia akan makan coklat. Bagi dia coklat, dia akan coklat sangat nikmat. Dia pun bersembang dengan perempuan tu. Perempuan tu muka dia yang satu artis yang dia sangat suka ya. Dia sebutlah ya. Jadi dia pun create benda tu dan dia cakap, dia bayangkan selalu kan. Dan penghujungnya ni permulaan mimpi, pertengahan mimpi dan akhir mimpi. Dan akhirnya mimpi buruk tak ada lagi. Sebab dia dah install benda yang baru, rasa yang baru, dan akhirnya mimpi dia mimpi yang sangat baik ya. Jadi sebenarnya mimpi ni hanya mainan tidur, tapi ada mesej yang tertentu tentang kejiwaan kita. Maka jangan terperangkap dipermainkan oleh mimpi.
baca diri kita dan buatkan perubahan untuk dapat kesejahteraan hidup. Okey. Jadi saya ulas balik apa yang telah saya sampaikan pada hari ini. Okey. Mimpi ni sebenarnya hanyalah satu memori hasil daripada kehidupan kita, pengalaman kita, ya, dan lekatan kita, kegembiraan kita yang datang balik dalam pemikiran kita dan digambarkan melalui visualisasi, suara, bentuk dan sebagainya. Ya. Okey, Wan Muhaini. Saudara saya selalu mimpi menyambut bayi yang jatuh. Okey. Jadi senang je dia tanya dia. Okey, masa awak mimpi menyambut bayi yang jatuh tu awak rasa apa? Saya rasa takut, berdebak-debak. Itu maksudnya tak bagus. Jadi maksudnya ada sesuatu masalah dalam kehidupan dia. Itu sebenarnya mimpi tu bukan tentang bayi, bukan tentang emosi dia, diri dia sendiri. Jadi kita mungkin boleh tanya, apa yang berlaku pada diri awak sehari dua ni atau kehidupan awak yang mengganggu pemikiran awak. Mungkin dia akan kata, saya rasa susah, saya rasa stres, saya rasa tak cukup pendapatan, saya ada gangguan dalam pemikiran kita, ya, ataupun dia ada bersalah dengan bayi, kan. Jadi dia akan mimpi balik hasil daripada emosi-emosi dia tadi tu, ya. Tapi mimpi ni kalau bayi ni dia lebih kepada stres dan penjagaan penumpuan, ya, penjagaan. Ya, sebab jaga bayi ni dia ada dua. Kalau dia tak happy, dia stres. Sebab jaga bayi ni penat, susah penumpuan, ya. Jadi dia mungkin stres dalam kehidupan dia. Tapi kalau dalam mimpi tu dia happy, dia seronok, maksudnya dia ada perasaan dia jaga bayi dengan baik, keluarga dengan baik, dia seronok, ya. Anwar, kalau mimpi ada orang datang mengajar sesuatu, okey, bagus. Kalau kita mimpi ada orang datang mengajar kita sesuatu, maksudnya kita nak sesuatu ilmu dan kita harap ada orang ajar kita. Jadi nak tenang, pergilah belajar ilmu, ya. Ataupun kalau tafsiran lama dia kata, awak akan dapat sesuatu ilmu yang bagus yang menyebabkan naikkan makam, martabat tinggi. Itu tafsiran lama lah. Tak cerah tajuk mulut dan sebagainya, kan. Awak akan dapat sesuatu yang sangat bahagia, yang sangat baik, yang naikkan makam martabat diri awak. Jadi kata tafsir psikologi, awak nak ilmu, awak berharap ada orang ajar awak. Jadi apa ilmu yang awak nak? Ya, ataupun awak nak mengajar. Okey, jadi pergi cari ilmu. Tapi tengok associate emosi tu. Kalau orang tu mengajar ilmu kita happy, kita seronok, maksudnya dia bagus, emosi kita bagus, semangat kita nak belajar kita kuat. Ya. Aslina Humaira, malam tadi baru bermimpi berada dalam sungai yang sangat banyak ular yang berpasang-pasangan lah. Okey. Jadi ular ni dia ada dua tafsiran. Itu emosi kita. Ular tu sebenarnya emosi kita, ya. Emosi kita. Yang pertama, kita ada benda yang tak baik, dia ada pemusuhan, ya. Pemusuhan, ya. Yang kedua, tapi kalau orang lelaki, tapi kalau perempuan mimpi ular, biasanya ada pasangan-pasangan. Kalau pasangan-pasangan tu maksudnya ada dua lah, ada dua. Maksudnya mungkin ada suami isteri ataupun geng-geng dan sebagainya, ya. Jadi kesannya tanya, apa emosi Aslina waktu tu? Happy ke, takut ke, gembira? Okey, kalau awak takut, Aslina rasa susah hati, okay, apa yang berlaku pada Aslina dalam masa terdekat ini? Apa yang selalu ganggu pemikiran? Jadi sebenarnya dalam keadaan kehidupan tu dah yang mendatangkan mimpi tu. Mesej kita untuk betulkan semula pemikiran, perasaan kita supaya kita sihat. No, Azian. Mimpi kena lamar, maksudnya hati dah pulih dari sakit cinta orang lama dan boleh terima orang baru. Ya, betul. Kalau mimpi orang lamar kita dan masa tu kita happy, maksudnya kita dah bersedia untuk terima orang baru. Hati kita dah terbuka, maksudnya kita dah boleh move on. Tu mimpi tu bagus. Dia hanya menggambarkan psikologi, dia cermin diri kita. Jangan tengok pada orang lain, orang tu nak buat saya, orang tu nak, cermin diri kita. Ya. Okey, bagus Azian, ya. Okey, Abili Man, Sigmund Freud adalah seorang ahli psikologi pertama mengkaji dengan mimpi. Yalah, ya. So Sigmund Freud mengkaji mimpi dari sudut psikologi, ya. Betul? Ya. Saya dah cerita awal-awal tadi, Sigmund Freud mengatakan bahawa mimpi adalah
benda daripada alam kehidupan nyata yang tak dapat dipenuhi, maka seseorang itu akan cuba memuaskan kehendak tu dalam bentuk mimpi. Ya? Macam budak-budak dia tak dapat aiskrim, dia nangis, mak nak aiskrim, mak dia tak boleh. Mak nak aiskrim, tak boleh. Jadi malam dia mimpi, sedapnya makan aiskrim, sedapnya makan aiskrim. Ya? Untuk dapat kepuasan ego, super ego dalam mimpi tu. Ya? Okey, si A Muhammad Afzan Ghazali. Saya bermimpi kiamat malam tadi. Senang je. Kalau bermimpi kiamat malam tadi, apa perasaan dia? Takut, risau, bimbang. Maksudnya awak selalu fikir tentang kiamat. Awak takut kepada keadaan kiamat. Ya. Jadi benda tu dan mesejnya ialah kalau terlalu banyak mimpi tu, jadi dia tak sihat untuk emosi. Sebab hidup ni kena dia mati. Maksudnya mungkin ada pembelajaran pengetahuan yang kita itu dah masuk kepada pemikiran kita menyebabkan kita rasa takut, ya. Dan sampai tu dia juga peringatan kepada kita lah, ya, untuk bersedia kepada kematian, ya. Okey, Prof, betul ke mimpi juga ada kaitan dengan gangguan jin? Contohnya mimpi ular, menyusu bayi dan sebagainya. Kalau pergi Neo CBT, benda ni kita akan basuh, kita akan clearkan, ya, cucikan, ya. Saka hantu setan tu tak ada, dia hanya pemikiran saja, ya. Jin dan syaitan yang kita faham tu bukannya dia ada. Jin dan syaitan tu diwujudkan, diciptakan Tuhan untuk mengganggu kita, tapi bukan macam kita percaya selama ni. Bukan yang kita faham selama ni. Dia benar, dia betul, tapi bukan yang kita percaya, macam yang kita percaya selama. Dia lain sikit, ya. Jadi kalau kita mimpi orang yang selalunya dia kata jin sebagai ini, dia sebenarnya pemikiran dia. Sebab dia rasa orang sihir dia rasa ada jin kacau dia rasa saka tu datang dengan dia. Jadi perasaan negatif tu mengganggu pemikiran dia petakut, dia bisa dan perasaan dia risau, bimbang, banyak prasangka dengan orang. Dan bila dia sakit tangan saja, dia pada dia aspek ini mesti ada hantu. Dia pun sakit kaki, oh ni mesti ada orang sihir. Jadi sebenarnya tu pemikiran dia je, ya. Jadi dia akan bawa kepada mimpi. Dia akan mimpi benda yang buruk, mimpi jatuh bangunan, mimpi datang dia cekik hantu, mimpi ada benda-benda hitam, mimpi makan benda yang kotor. Itu semua tadi, itu sebenarnya menggambarkan pemikiran dia negatif, pemikiran dia buruk sangka, dan pemikiran dia percaya pada hantu sihir terlampau melebih-lebih sampai merosakkan jiwa dia. Kena betulkan. Tak boleh mimpi macam tu. Ya, mesej dia ialah psikologi kita tak sihat. Kerana kepercayaan kita tak sihat. Ya, itu saja. Okey. Ada apa lagi yang nak ditanya sebelum saya tamatkan, ya? Jadi maksudnya ialah saya dah terangkan tadi, mimpi ni adalah refleks diri kita sendiri, psikologi diri kita sendiri. Jika kita mimpi orang yang mati datang pada kita, maksudnya kita rindu orang tu, ya. Okey, kalau kita mimpi kita dicekik sebagainya, maksudnya kita ada rasa bersalah dan rasa macam orang marah pada kita. Jadi kita kena baiki. Dan kalau kita dan mimpi ni ada dua, menggambarkan psikologi kita. Jadi dia mimpi ni berkait dengan emosi. Kalau kita mimpi emosi kita gembira, happy, tenang, maksudnya psikologi kita sihat. Tapi kalau kita mimpi buruk dan dikaitkan emosi marah, takut, risau, maksudnya emosi kita tak sihat. Jadi mimpi ini sebenarnya menggambarkan psikologi kita, tahap emosi kita. Sebab tu bagi terapis, kalau klien dah sembuh, dia kurang lagi bermimpi-mimpi buruk tadi, ya. Dan orang yang tak bermimpi, bagusnya bagus, dia kualiti tidur dia sangat bagus, ya. Okey. Jadi bagi orang klien yang ada mimpi yang buruk yang berulang-ulang, mimpi yang sama berulang-ulang, maksudnya psychological dia problem sikit. Biasanya dialami oleh orang anxiety, depression ataupun orang PTSD, post traumatic stress disorder tu, dia suka alami mimpi yang buruk yang berulang-ulang, ya. Jadi kita boleh bantu dia untuk betulkan balik pemikiran dia, perasaan dia dengan menulis semula skrip mimpi. Macam saya sebut tadi, mimpi ada 3, itu kepala, badan, kaki. Permulaan, pertengahan dengan perakhiran. Jadi kalau permulaan dia tadi dia contohnya dia mimpi
kucing, lepas tu kucing cakar dia dan dia takut. Jadi apa mesti awak nak? Saya nak tukar takut tadi kepada bahagia, gembira. Okey, tukar, buat balik mimpi. Kucing tu datang pada saya dan kucing tu gesek kaki saya dan saya dukung dia, saya happy. Jadi sebut, tulis dan sebut selalu, dah bayangkan selalu, nanti mimpi tu yang lama tu akan hilang, dia akan tukar mimpi baru. Walaupun bagi kes-kes yang traumatik, kita boleh bantu dengan menulis semula mimpi ngeri. Sebab mimpi ni bagi kita mungkin biasa, tapi bagi orang mental health, mereka sangat kuasai oleh mimpi-mimpi setiap malam. Ya, kesian ya. Jadi terapis, kaunselor, psikologis kena bantu dia dengan teknik menulis semula skrip mimpi buruk menjadi mimpi indah, dan kita sendiri pun kena memahami mimpi itu apa. Okey? Jadi itu saja daripada saya pada hari ini. Ya. Okey, boleh tak siapa-siapa yang sudi di bawah saya punya live ni tulis sikit testimoni apa yang awak rasa, apa yang awak faham ya, supaya dia bermanfaat untuk orang lain dan juga bagi motivasi sikit pada saya untuk saya selalu buat live. Okey? Boleh? Okey, Anis Roza. Prof, saya memang tidur tidak bermimpi. If tiba-tiba saya bermimpi, bila bangun tidur macam mana nak jelaskan dan tak ingat menunjukkan apa. Okey, kalau kita tak selalu tidur tak mimpi, maksudnya diri kita bagus, diri kita sihat. Ya, tapi kalau tiba-tiba kita mimpi, jadi maksudnya ialah ada peristiwa emosi yang tiba-tiba kuat berlaku pada kita, ya. Jadi kita pun akan mimpi benda tu. Dan mimpi tu lihat positif ataupun negatif menggambarkan emosi kita. Dan tindakan, kalau negatif, tindakan kita untuk memulihkan balik emosi kita, memperbaiki balik hubungan. Tapi asas diri kita lah, betulkan balik pemikiran kita, perasaan kita. Rawat diri kita sendirilah. I love myself. Ya. Okay, Anggilana Limban. Thanks Prof. Okay, terima kasih. Selamat untuk memahami mimpi. Mimpi adalah mainan tidur, maka jangan kita dipermainkan oleh mimpi. Mimpi adalah sebuah cerita daripada pengalaman memori hidup kita. Maka kita director, kita pelakon, kita penata cahaya, kita penulis skrip, maka kita boleh untuk menulis skrip semula mimpi menjadi mimpi yang indah. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.